Hello, nak main tepuk amai-amai tak? Ah, nak main tepuk amai-amai tak? Ah, nak main tepuk amai-amai? Ah, tepuk amai-amai belalang kupu-kupu susu lemak manis santan bermuda. Adik jangan nangis, mak buat kerja. Tepuk amai-amai belalang kupu-kupu susu lemak manis santan bermuda. Adik jangan nangis, mak buat kerja. Tepuk amai-amai belalang kupu-kupu susu lemak manis santan bermuda. Adik jangan nangis, mak buat kerja. Adik jangan nangis, mak buat kerja. Tepuk amai-amai belalang kupu-kupu susu lemak manis santan bermuda. Adik jangan nangis, mak buat kerja. Mak buat kerja tepuk amai-amai tepuk amai.